Okey, ini adalah cara-cara untuk membuat pembelian online di Allfit Fashion bagi kedai tuju sama hardware. Langkah pertama, buka browser. Kemudian search www.allfitfashion.com. Untuk mencari barang yang anda inginkan, anda boleh klik hot item, product atau search. Sebagai contoh, search bata pasir. Kemudian klik barang yang anda ingin beli. Anda perlu masukkan kuantiti. Anda boleh tekan buy now atau add to cart untuk continue pembelian barang yang lain. Tekan buy now. Langkah keempat, tekan proceed to checkout. Masukkan detail seperti email, nama, nombor telefon dan alamat. Kemudian tekan continue to shipping method. Shipping method, anda boleh memilih dua pilihan, sama ada untuk menghantar atau ambil di kedai. Kemudian anda tekan continue. Untuk payment method, terdapat satu pilihan iaitu bank transfer. Anda perlu membuat pembayaran melalui bank transfer ke nombor akaun yang tertera. Kemudian anda perlu untuk menghantar payment detail ke email tujusamahardware@gmail.com. Kemudian anda tekan I have read and agree to the term and condition, dan tekan place your order. Your order has been processed. Kemudian anda perlu membuka email yang telah anda masukkan. Anda akan mendapat email daripada Tuju Sama Hardware untuk detail pembelian order anda sebentar tadi. Sebarang pembayaran yang dibuat pada hari yang sama sebelum pukul 3 petang, barang akan dihantar pada hari yang sama. Jika pembayaran dibuat selepas pukul 3 petang, barang akan dihantar di hari berikutnya. Sekian itu sahaja untuk cara-cara membuat pembelian online di allfitfashion.com.